Yang ni buah kahwin tapi yang saiz kecil. Oh. Ni sekilo RM8 mana? Ha, RM8 ni bagi ni. Ha ni, sekilo RM8. Yang ni. Ha. Jadi RM8, yang ni pun RM8. Buah kahwin kecil. Kecil. Yang ni buah kampung. Buah kampung. Yang ni cepedak king sekilo RM12. Ha, dia tengok macam kebun ni dia keluar sikit. Ha. Kebun ni dia buat sikit keluar tak tentu. Oh, tak tentu. Ha, tanam ya patut. Kocok eh. Ya ya ya. Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Ha, kalau atas tu mai daripada Relau, daripada Jalan Tengah. Ha, ni mula-mula masuklah balik pulau. Pekan balik pulau. Ha, tu stesen bas dah. Nah, tepi ni ada jenderian 808 balik Pulau Durian. Tu, jom tepi review tengok. Durian balik pulau kah? Ni apa jenis ah? Musang King. Musang King, Musang King. Ha. Ni IOI. Ini IOI. Ha. IOI mana lemak? Ya. Ini? Ini pasang lampu. Ha? Pasang lampu. Pasang lampu. Oh dia ni. Pasang lampu isi kuning dah. Eh? Oh ni pasang lampu RM15. Ya. Ini IOI. Ini Musang King. Musang King berapa? 45, 35. Haa, ni banyak sikit dah. Haa. 45 dengan 35. Haa, ni kampung? Itu Blackton dengan Musang King. Ni? Haa. Mana Blackton ni? Haa. Oh. Oh, Blackton ni 3 ni. Musang King. 1, 2, 3, 4. Oh, Musang King ni. Blackton berapa sekilo? Blackton 75. 75 Blackton. Musang King? Musang King 55. 5. 55? Ah, grade A. Oh, grade A. Musang King 55. Yang ni? Yang ni buat kahwin juga. Kahwin. Sekilo berapa kahwin eh? Sekilo, ada 30, ada 35. Ah. Dia ikut jenis lah. Ikut jenis. Ada 30, ada 35. Kahwin. Oh, buah kahwin lah, bukan kahwin kampung lah. Ha, dia ada holor, cepoi, kulit hijau. Campur-campur lah. Campur-campur. Haa. Hak ni pula? Yang ni kahwin juga tapi saiz kecil. Haa. Saiz B. Haa, saiz B. Kahwin saiz B. Sekilo berapa kahwin ni? Kahwin 15. 15. Semua balik pulau lah ya? Haa, balik pulau. Yang tu sama ni? Sama juga. Oh. Tak muat nak buat tapi je. Ya, ya. Dah ni musim musim banyak dah balik pulau? Banyak lah. Tu? Itu kampung. Haa, ni kampung. Kampung. Yang ni cepedak king. Yang ni buah kahwin tapi yang saiz kecil. Oh. Ni sekilo RM8 mana? Haa, RM8 ni bagi ni. Haa, ni. Sekilo RM8. Yang ni? Haa. Jadi RM8, yang ni pun RM8. Oh, kampung balik pulau. Tapi yang ni buah kahwin lah. Ah, kahwin ya, ya. Buah kahwin kecil. Kecil. Yang ni buah kampung. Buah kampung. Yang ni cepedak king, sekilo RM12. Sekilo RM12, cepedak king. Ah, harga dia lah, cepedak king lah. Memang cepedak king isi dia tebal lah. Haa, mai. Ini. Buka siap dah ni, sedang lah. Macam sana yang dekat Buluh Betung tu? Buluh Betung pun ada. Pun ada? Dah luruh dah? Ada buah juga. Oh, oh tu? Dah dekat habis lah. Haa, dia dekat habis. Dia ikut tempat. Mula-mula tempat ni keluar dulu. Haa. Lepas tu ialah tengah-tengah belah sini pula keluar. Bukit Tinggi? Bukit Tinggi keluar. Haa. Lewat? Dia memang lambat. Kalau kata yang Buluh Betung dia keluar bulan awal bulan 6 hari tu. Oh, yang yang macam fasa 1. Ha. Yang ni dah macam fasa 2. Ha, sini fasa 1 pertengahan bulan 6. Oh. Macam yang yang belah hujung sana. Belah-belah bawah Teluk Kumbak semua tu awal-awal dah keluar dah bulan 4 dah keluar. Oh, awal ha. Bulan 4 dah keluar. Lepas tu yang ni dah kurang dah sikit. Ya, ya. Maksud dia
bunga kedua dengan bunga ketiga pula. Oh, tapi mana musim ni dia meleret lah, no? Sentiasa ada buah lah. Dia sampai lalapan lah, kira ikut. Dia keluar sikit-sikit. Buah tu takkan putih. Buah awal. Awal? Awal dari ni. Dia tengok macam kebun ni dia keluar sikit. Kebun ni dia wet sikit, keluar tak tentu. Oh, tak tentu. Tanam ya, patut kocok kan? Ya, ya, ya. Macam tepi-tepi jalan Teluk Bahang ada jual? Ada jual. Betul, no? Ada. Depa tu banyak udang merah, no? Tanah jarang lah. Campur. Oh, campur juga? Ha, campur. Oh, okey, okey, okey. Dia campur juga. Cuma harga tu harga beza lah. Macam abang beli yang tepi jalan tu harga lain. Kalau macam buah daripada Perak apa semua tu, tak main sini lah. Tak sampai. Sampai juga. Tapi tak tahu sampai mana. Kebun mana pergi dulu. Ada atai, juga. Sampai-sampai abang pasal atas bukit tu kan dia jual ni. Ha, yang tu semua terang yang buah. Dia sampai-sampai Tu no. Habak kata sini baik pula yang buah. Rupanya daripada Perak. Perak ke Taiping ke. Pasal sana pun tengah banyak lah. Tempat ada sekarang musim semua. Ya. Black Tone 3 ni. Canggih. 1 2 3 4. Musangking ni. Black Tone berapa sekilo? Black Tone 75. 75 Black Tone. Musangking? Musangking 55. 5. 55? Grade A. Grade A. Musangking 55. Yang ni?